Adik mama apa? Mam Ubi. Turun dulu, turun. Mama, Mam Ubinya, Mam. Oh, minum teh. Mak Ubi itu. Enak. Enggak makan roti, makan ubi. Singkong. Iya. Ah, coba tengok singkong. Mam lagi. Enak. Pagi-pagi sarapan ubi. Bapak entak ya. Bapak entak ubinya. Ini jatuh. Nah. Jangan diinjak. Habisin dulu yang di tangan tadi, habisin. Nak. Anak. Nak. Nah.